bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah nabiyina muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ma wala amma ba'd ba pelajaran kita dalam kitab perisai bagi sekalian mukallaf dalam kata-kata at-tahawi rahimahullah lahu ma'na rububiyah wa la marbub wa ma'na al khaliq wa la makhluk ha, ikut kata dia lahu ma'na rububiyyati wala marbub wa ma'na al-khalqi wa ma'na al-khaliqi wala makhluk ha, tengok artinya ada baginya bagi Allah Taala tu makna rububiyyah makna rubiyah wal halu marbu makhluk yang dijadikan belum ada lagi jadi Allah SWT memelihara pada ketika belum ada yang dipelihara artinya Allah Taala itu sudah nama nama dia Rabb nama dia Tuhan nama dia apa ni Allah SWT itu sebelum daripada ada makhluk yang diciptakan dia nama gitu dah dan wa ma'nal khaliq makna yang menjadikan makna khaliq makna pencipta pada ketika belum lagi makhluk tu ada nah, itu sifat Allah Subhanahu taala artinya bahawasanya Allah Subhanahu taala itu bersifat dia dengan bahawasanya memelihara dia sebelum daripada sesuatu yang dipelihara makhluk tu ada itu rab, dia makna rab itu dan bersifat ia bahawa ia menjadikan sebelum ada makhluk yang dijadikan. Keterangan dia sikit. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan nama-namanya sudah ada padanya semenjak azali sebelum dijadikan makhluk. Adanya sifat-sifat dan nama-nama Allah tersebut bukanlah bergantung kepada ada makhluknya terlebih dahulu. Kerana ia tidak menyerupai dengan makhluk dan tidak berhajat kepada mereka dan Allah disifatkan dengan Rab yang ini rububiyah sebelum diadakan hambanya dan makhluknya begitu juga disifatkan dengan al khalik penciptanya sebelum ia menjadikan makhluknya begitulah seterusnya dikatakan pada sifat-sifatnya dan nama-namanya subhanahu wa ta'ala yang maha sempurna Allah Tuhan yang maha kaya daripada segala makhluk Wahwal ghaniyu wallahu huwal ghaniyul hamid Allah Ta'ala itu yang terkaya lagi terpuji ini sifat jadi sifat dia Rab jaga sebelum lagi pada ada benda ya. sebelum dia buat lagi benda ni itu sifat Allah SWT berbeza dengan makhluk orang tak panggil cikgu sebelum jadi sebelum jadi guru masa dia kecil mu cikgu siapa dia tahu kerja apa lepas depan itu makhluk yang sangat lemah tengok mata dia pula wa kama annahu muhyil mauta ba'dama ahya istahaqqa hadzal ismi qabla ihya'ihim kadzalika istahaqqa ismal khaliqi qabla insha'ihim artinya dan sebagaimana ia adalah Tuhan yang menghidupkan orang yang mati selepas daripada ia menghidupkan mereka di waktu keluar dari perut ibu ke alam dunia ini ia sudah pun berhak memakai nama ini muhyil mautah. Jadi walaupun tak ada orang mati lagi pun sifat Allah Taala tu muhyil mautah. Hmm maka nama dia macam tu. Sebelum ia menghidupkan mereka lagi dan begitu juga Allah berhak memakai nama al-Khaliq sebelum ia menjadikan mereka. Tengok keterangan di bawah, artinya bahawasanya Allah Taala disifatkan akan Dia dengan bahawasanya ia menghidupkan Allah Ta'ala sifat dia muhyi menghidupkan ia akan yang mati sebelum menghidupkan ia akan mereka itu jadi nama sifat itu sudah ada dah walaupun tak ada orang mati lagi tak ada orang hidup lagi lepas mati dan demikian juga disifatkan akan dia dengan bahawasanya yang menjadikan Al-Khaliq Tuhan yang menjadikan sebelum Allah menjadikan alam ini alam tak ada lagi tapi Tuhan nama dia Khaliq dan kias oleh mu'akan yang lainnya seperti dinamakan dia Ar-Raziq sebelum ada hamba yang diberi rezeki dan dinamakan An-Nafi' sebelum menjadikan ia akan manfaat bagi bagi makhluknya ha, itu itu kata Syekh tengok penjelasan keterangan sikit begitulah nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dan sifat-sifatnya adalah sudah sabit pada azali dan ia tetap berhak mendapat nama-nama dan sifat-sifat itu sebelum ia menjadikan mereka dan juga selepas ia menjadikan mereka bukanlah tergantung ketetapan asma dan sifat itu kepada wujudnya makhluk terlebih dahulu kemudian baru didapati asma nama-nama dan sifat itu kerana Allah tetap bersifat dengan kesempurnaan yang mana tidak berhajat kepada mana-mana makhluk bahkan makhluk yang sangat berhajat kepada Allah Azza wa Jalla matan seterusnya Zalika b'karena Dia atas segala sesuatu berkuasa, dan segala sesuatu itu Dia beri kepada orang yang mampu, dan segala urusan Dia berikan kepada orang yang beruntung. Dia tidak memerlukan apa-apa. Dia tu kalau tak tak jelas betul lah bagi-bagi tu kan. Artinya bermula apa Dia itu memerlukan sangat kuasa sangat kuasa siapa Allah subhanahu wa ta'ala atas tiap suatu sangat berkuasa Allah ta'ala dan tiap tiap suatu sangat berhajat kepada Allah semua benda ini berhajat kepada Allah azza wa Jalla. dan tiap tiap pekerjaan sangat mudah bagi Allah dan tiada berhajat ia kepada sesuatu laisa kamisli syai tiada sesuatu yang ia jua tiada tidak ada seumpamanya sesuatu dan Allah sahaja yang sangat mendengar lagi sangat melihat itu terjemahan syekh kita tengok terjemahan yang bagus sikit demikian itu adalah kerana Allah berkuasa di atas tiap suatu dan tiap sesuatu suatu itu sangat berhajat kepadanya dan tiap sesuatu suatu perkara ini mudah bagi Allah ia tidak berhajat kepada sesuatu nah, banyak sesuatu tu tengok dalam kitab ini keterangan Syar syin itu makna syarah keterangan dia artinya Bermula berkekalan segala sifatnya pada azali sebelum makhluknya nyata ia dengan sebab bahawa Allah sangat kuasa atas tiada, -tiada sesuatu daripada segala yang harus yang harus ada dan harus tidak ada. Dan tiada, tiada sesuatu daripada makhluk sangat berhajat semuanya kepada Allah dan segala pekerjaan semuanya mudah di atas Allah. Tidak ada sesuatu yang payah yang sukar ke atasnya. Dan tiada berhajat ia pada sesuatu daripada segala makhluk. Kerana Allah Tuhan yang maha kaya sebagai kaya yang mutlak. Tiada mengambil faedah ia daripada segala perbuatan dan hikmahnya. Adapun perkataan tiada seumpamanya sesuatu. Ha, tengok. Dalam mata kita ni kata apa? Dalam mata kata. Ha? kullu shay'in ilaihi faqir kullu shay'in ala kulli shay'in qadir la yahtaju ila shay' la yahtaju ila shay' tiada seumpamanya dengan sesuatu menolak menolak fahaman kumpulan yang menyerupakan Allah Taala dengan makhluk dia panggil kumpulan musyabbihah dia kata Tuhan dengan makhluk ni sama ala ini ajaran sesat dan perkataan Allah Taala yang Maha mendengar Allah Ta'ala maha mendengar lagi sangat melihat itu menolak di atas kumpulan yang mengkosongkan Allah Ta'ala dia panggil ta'til ta mengkosong tak ada persifat Tuhan tak bersifat bagi dia tak ada sifat seperti yang tersebut dahulu jadi puak-puak jahmiah itu puak-puak yang menyamuk Allah Ta'ala tu puak-puak jawaribi dan geng-geng dia Maka Allah Ta'ala bersifat ya dengan segala sifat kesempurnaan Yang layak dengan zatnya yang maha tinggi Tidak ada padanya menyerupai sifat yang baru Maka makhluk sekalipun eh, Disifatkan dengan mendengar dan melihat Tetapi tiada ada pendengarnya dan penglihatannya Seperti samak dan basar Allah Azza wa Jalla jadi kalau kita kata Allah Ta'ala mendengar jangan duduk mikir, dengar lagu mana kita dengar kena ada telinga kena tengok dengan mata bila sebut Allah Ta'ala bersifat mendengar dan melihat jangan duduk fikir dengan kepala otak kita dia tengok dengan apa ha, nah, itu itu kaedah pendeknya sifat Allah Subhanahu Ta'ala hanya hanya semacam dengan sifat hambanya nak pada nama nama mendengar nama melihat nah, tapi jangan samakan adapun hakikatnya maka bersalah-salahan kerana sifat makhluk itu seperti yang patut dengan dia dan sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu seperti yang layak dengannya itu Allah SWT yang layak dengannya tengok dia punya keterangan dia kenyataan ini menerangkan sebab-sebab yang wajib mengisbatkan sifat Allah Taala dan asma-nya pada azali lagi sebelum ia menciptakan makhluk ini lagi ialah kerana Allah berkuasa di atas setiap perkara semua setiap perkara sangat berhajat kepada Allah kerana ia adalah Rabb yang maha sempurna dan maha lengkap yang menumpu kepadanya oleh setiap makhluk maka tidak dianggap sempurna tauhid rububiyah seorang melainkan mereka yang beriman uh, bahawasanya berkuasa Allah taala atas setiap sesuatu yang wallahu ala kulli syai'in qadir kudrat adalah suatu sifat yang tetap pada Allah taala yang wajib diyakiniatkan oleh setiap makhluk hmm tengok matan خلق الخلق بعلمه خلق الخلق بعلمه يعني Allah menjadikan segala makhluk dengan ilmu pengetahuan dia. Nah dia Allah Taala ciptakan kita dengan dengan ilmu dia. Artinya mengeluarkan Allah Taala akan segala makhluk daripada ketiadaannya pada ada kepada ada pada ketika mengetahui akan mereka itu. Allah nak keluarkan orang tu orang ni nak keluarkan barang tu semua Tuhan tahu berlaku pukul berapa jam berapa firman Allah taala ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir suratul Mur, ayat 14 artinya ada ketiada mengetahui akan sembunyi dan yang nyata oleh Tuhan yang menjadikan segala makhluk kerana yang menjadikan sesuatu tak dapat tiada bahawa mengetahui akan dia nah takat wah menjadi al al-khabir itu terjemahannya berarti setakat yang menjadikan segala makhluk tutup kurungan kerana itu syarah pelajar-pelajar nah, ini, ini bawa kita tanda situ kerana yang menjadikan sesuatu tak dapat tiada jua mengetahui ia akan dia pada ketika ia jua yang menjadikan segala yang halus-halus Allah Ta'ala tahu sebab dia yang yang khalik lagi yang sangat mengetahui dengan batin segala pekerjaan dan firman Allah Taala wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi zhulumatil ardhi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabim mubin dan pada sisi Allah Ta'ala sajalah perbendaharaan yang tersembunyi mafatihul ghaib kunci segala benda yang ghaib ini duduk dengan Allah tiada mengetahui akan dia melekan Allah Jawa dan mengetahui Allah Ta'ala akan segala barang yang di darat dan di laut dan tiada gugur sehelai daun kayu melainkan Allah Ta'ala mengetahui dan tiada ada sebiji dalam gelap bumi dan tidak ada yang basah dan yang kering melainkan tertulis di lauhil mahfuz ada padanya perkataan musannif ada, ada, pun musannif kata apa tadi dengan pengetahuan bi ilmihi kena tak semula bahasa Arab baru sedap bila Tuhan buat semua benda ni dengan ilmu dia ini nak menolak satu pahaman sesat dia panggil pahaman mu'tazilah yang berkata oleh mereka itu bahawasanya Allah Ta'ala tiada bersifat dengan ilmu tengok Mu'tazilah kata Tuhan tak ada ilmu dan perkataan mereka sebut sangat sangat terang batilnya tiada berhajat kepada meluaskan dan memanjangkan perbincangan nak panjang apa lagi Mu'tazilah kata Tuhan tak ada ilmu bila dia bila jadi benda tu baru Tuhan tahu itu itu mazhab Mu'tazilah yang cukup bahaya jadi penjelasannya Allah Subhanahu taala menciptakan manusia ini dengan ilmunya ilmunya melipati segala perkara Allah mengetahui perkara yang telah berlaku yang sedang berlaku dan akan berlaku sama ada yang berbentuk kuliat berbentuk umum ataupun juziat khusus yang kecil-kecil ini semua Tuhan tahu berlaku dan ia sentiasa mengetahui tanpa tersembunyi kepadanya suatu pun daripada urusan makhluk ini nah, jadi ini kita nak menolak pahaman kumpulan Mu'atazilah yang kata Tuhan tak tahu kecuali setelah telah, telah dia buat tengok matan wa lahum aqdara dan Allah mentakdirkan bagi mereka akan kadar-kadar yang kadar mereka jadi Tuhan takdir siap Tuhan letak dah kadar orang ni panjang umur ni orang ni pendek umur orang ni kaya orang ni miskin tak seduk kelahi sama kita nak kelahi macam mana kita tahu tak kita ni apa keadaan tak tahu yang pentingnya kita kembali kepada Allah Azza wa Jalla duduk sentiasa berdoa kepada Allah minta husnul khatimah minta Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan baik minta Allah Ta'ala takdirkan kita ni menjadi orang yang baik doa banyak-banyak ha. Shin kata syarah dan dikendaki dengan qadar itu iaitulah perkara yang Allah Ta'ala hukum dengan dia daripada Allah Taala tetapkan hukum itu mana tetapkan daripada segala pekerjaan musanih kata apa Allah Taala menjadikan agama makhluk setuju dengan yang ditentukannya dengan iradahnya pada azali jadi semua hak jadi ini bertepatan dengan iradah apa dia iradah dengan semua ketetapan yang Allah Taala tetapkan dan di lauhil mahfuz firman Allah Taala wa khalaqa kulla shay'in fa artinya dan menjadikan Allah Taala akan tiada sesuatu daripada yang baru maka mensakatkan ia dengan tepat dan masa mana apa nama mensakat <laughs> bahasa lama tulis Allah Taala menghadkan Allah Taala buat had sempadan tempat dan masa dan segala ukuran dengan masalah dan lainnya Tuhan buat ada orang ni akan mati umur sekian orang ni akan kaya orang ni akan miskin orang ni orang ni semua itu telah dihadkan telah di, di, ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla itu maksud dia dan dalam sahih muslim hadis 2653 daripada Amrullah bin Amru radhiyallahu ma apa kata Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam qaddarallahu maqadiral khalqi qabla an yakhluqa samawati wal ard bi khamsina sana artinya memperlarikan Allah taala eh hey, lari mana pula tu tanda situ berjalan kalam telah berjalan menulis di atas lauhil mahfuz dan menetapkan ia padanya akan segala pekerjaan yang dihukumkan atas makhluk, ha, jadi segala pekerjaan yang ditetap atas makhluk, sudah ada sebelum menjadikan ia akan langit dan bumi dengan 50 ribu tahun, Allah 50 ribu tahun sudah siap dah dia punya planning dunia ini kemana apa nak terjadi, apa yang akan terjadi, semuanya sudah, sudah tulis tutup kurungan di situ itu setakat itu hadis artinya antara mentakdirkan dan menjadikan makhluk itu masa yang sangat panjang takdir awal lagi siap lepas itu baru mari makhluk ini. itu pun awal makhluk zaman kita ni lagi lagi lama lagi jauh jarak dia kan hmm. dalam hadis yang lain hadis Bukhari tanda situ Ma <tuk> minkum min ahadin illa qad kutiba maq'aduhu minan nar aw minal jannah. Allahu akbar. Nasalullaha salama. Artinya tidak ada seorang daripada kamu melainkan telah ditetapkan tempat duduknya di neraka atau syurga. La ya ilaha illallah. Nasalullaha salama. Kita minta selamat semua pokok kita ni. Nabi kata apa? Allah Taala telah tetapkan orang ini syurga atau neraka maka berkata seorang daripada kaum di kalangan sahabat yang dengar cerita ini bangun dia kata apa ala natakil ya rasulullah ha, sedap juga soalan dia kata bolehkah kita berserah diri kepada Allah tanpa beraman tak payah buat maya apa dia tu hati lihani syurga, dekat nak mati taubat, mati huh. ini soalan logik juga bagi dia Nabi kata, la Nabi kata, la i'maluk fakullun muyassir muyassarun Nabi kata beramalah kamu maka semuanya dipermudahkan oleh Allah taala kullun muyassarun lima khuliqala setiap orang itu dipermudahkan dengan apa yang Tuhan buat ke dia kita bangun pagi orang azan mudah ke payah nak pergi masjid Allahu alhamdulillah azan sedah molek bangun dengan semangat itu Allah Taala permudahkan kita untuk nak jadi ahli syurga insyaallah tapi kalau bangun duduk kelia Allahu akbar nyazad dah oh, masa ni aku baru sedak nak tidur tengah duk taik kain selimut marah pula nah. itu maksud dia fa muyassanu lima semua orang itu dipermudahkan sakat mana yang nak dipermudahkan sakat mana yang Allah Taala nak lorong mana dia nak maka jadilah dia Tengok matan. Wa ajala. Wa ajala. Dan Allah Taala telah jadikan bagi mereka mensakatkan makna menjadikan, menetapkan. Tulislah. Setengah-setengah orang -setengah, pelajar ni tak faham nak kata. Daraba maknanya menetapkan bagi mereka ajal hidup mereka umur mereka panjang ke pendek telah ditetapkan oleh oleh Allah Azza wa Jalla artinya bahawasanya Allah subhanahu wa ta'ala menentukan akan segala umur makhluknya tak boleh lari dah kita tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang daripadanya kurang lebih tak ada firman Allah ta'ala iza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun Surah Al-Furqan ayat 2 Artinya apabila datang ketika binasa mereka itu Mari tarikh mati binasa Mari tarikh kiamat binasa Nasaya tidak terkemudian mereka itu daripada itu Ketika suatu yang sedikit pun Tak nak undur, tak nak ke depan Awak akan mati pukul 10 pagi Kita nak mati pukul 11 tak, tak boleh Hmm, dan tiada terdahulu daripadanya maka mereka yang dibunuh ah dengar ni dari segi logik perbincangannya maka mereka yang dibunuh mati ia dengan sebab sudah sampai ajalnya orang okay, ni ajal dia kena bunuh mati dia artinya akhir umurnya maka mengetahui Allah taala pada azali dan menghendaki ia akan bawa setengah manusia mati dengan sebab penyakit sakit hmm, apa tu mati Hey. Etek dia panggil Jantung ha, ah, Sombak jantung Dan setengah mereka mati dengan sebab dibunuh Dan seolah-olah ada orang yang mati kena Kena bunuh Dan setengah mereka itu dengan sebab terbakar La ilaha illallah rumah terbakar Koci banyak sangat Nak tubik, nak keluar tak boleh Mati dia Dan setengah mereka itu mati tenggelam dalam air Dan setengah mereka itu tenggelam dalam laut setengah mereka itu mati eksiden Alaihi Wasallam terbalik bas belaga kereta setengah mereka itu jatuh kapal terbang jadi semua itu ketetapan yang sudah ada maka Allah SWT menjadikan ia akan hidup dan mati Allah Taala telah tetapkan hidup mati kita ni Tuhan belakang dan menjadikan ia akan sebab bagi mati dan hidup ada orang ni mati ni dan yang tersebut itu ialah mazhab ahlus sunnah itu mazhab ahlus sunnah menetap sedemikian ada pun mazhab Mu'tazilah maka yang dibunuh itu dipotong atasnya akan umurnya umur dia panjang lagi tapi tak kata yang kena kerak jika tiada dibunuh nasihat hidup ia hingga akhir umurnya maka seolah-olah baginya dua ajal bagi Mu'tazilah ada dua ajal ini mazhab yang batil syekh kata mazhab Mu'tazilah ni batil Adapun hadis yang menyebut tentang silaturrahim tazidu fil umur berhubung silaturrahim itu menambah pada umur nah, tanda hadis ini dalam At-Tabarani ada setengah ulama mengatakan hadis ini hasanun li ghairihi maknanya itu darjah dia macam mana kita nak faham nah, nak faham lagu mana ajal telah ditulis tapi kalau pergi sambung silaturahim, pergi buat baik kepada keluarga kita, jadi panjang. Apa maksud dia? Maka maknanya, artinya menghubungi silaturahim itu sebab bagi panjang umur. Seperti bunuh itu sebab bagi mati. Itu sebab. Maka siapa menghendaki oleh Allah Taala akan panjang umurnya dengan sebab hubungi rahim, nasaya mentakdirkan ia akan umur yang panjang. Orang ini suka buat baik pada keluarga dan menghubur rahim baginya seperti mentakdirkan ia akan bunuh dan pendek umur bagi mereka yang dikendakinya pada umur pendek umur sebab dibunuh nasallahu salamah hari ini keh-keh bunuh ya Allah menggerunkan dalam masyarakat kita ni bunuh tembok tetap dengan parah biasa banyaklah berdoa minta Allah selamatkan masyarakat kita daripada bencana yang berat Maka siapa yang menghendaki Allah Taala akan panjang umurnya dengan sebab hubung rahim, Saya mentakdirkan akan umur yang panjang dan menghubung rahim baginya, seperti mentakdirkan ia akan bunuh dengan dan pendek umur bagi mereka yang dikehendaki pendek umur sebab kena bunuh. Dan tiada ditinggalkan hubung rahim itu kerana sudah menentukan Allah Taala akan umur kita pada azali. Habillah. Seperti tiada kita tinggalkan meninggalkan akan makan dan minum kerana sudah terdahulu pada azali menentukan Allah Ta'ala akan ha? pada azali menentukan Allah Ta'ala akan kenyang dan puas dahaga bagi orang ini dengan sebab yang dia buat ha, nak. itu tamak kata Syekh tengok penjelasan lain pula sikit keterangannya ajal juga adalah satu ketetapan masanya telah pun ditakdirkan dengan tetapnya tanpa dahulu dan terlewat tak boleh nak lari dah wa kullu ummatin ajal li ummatin wa li ummatin ajal bagi setiap umat itu ada tempoh dia tak boleh lari maka setiapnya yang pasti akan mati kullu nafsin zaiqatul maut jadi semua benda ni di bawah ketetapan Allah Taala. Wal ladzi khalaqakum min tin, tsumma qada ajalan wa ajalan musamman indahu, tsumma antum tamtarun dan Allah lah yang menjadikan kamu daripada tanah kemudian ia menetapkan ajal kematian dan ada lagi satu ajal yang ditetapkan di sini maka kebangkitan yang dia jua mengetahuinya jadi ajal kita ni mati tak tahu bila bangkit semula pun tak tahu bila kemudian kamu masih juga ragu atau syak eh hey, Tok Kapi baca Quran ni ini Allahu Akbar ajal dan kematian satu perkara yang tidak dapat dielak nak lari tak boleh ada orang boleh lari daripada ajal tak boleh lari ha, cuma sebahagian daripada masyarakat hari ini suka meramal-ramal dia panggil ramal tengok tangan orang ayah awak ni panjang umur ni tengok tangan kawan ni pula ui awak ni banyak nyakit lah kenali pula kawan tu ha, tengok orang ni awak kaya ni sengih suka sokmo jadi ramalan-ramalan ni ma'an zalallahu bihamin sultan tidak boleh dipercayai tak boleh dipercayai kerana boleh me, apa ni membawa kepada isu-isu akidah yang bermasalah tengok matan walam yakhfa alaihi shayun qabla an yakhluqhum yakhluqhum baik ya wah kita tu bolok dia punya tulisan lam yakhfa alaihi shayun qabla an yakhluqhum wa'alima ma hum amilun qabla an yakhluqahum boleh baca artinya dan tiada tersembunyi atasnya suatu yang sebelum menjadikan ia akan mereka itu sebelum waktu Tuhan tak buat lagi pun dia tahu dah apa akan dibuat dan mengetahui ia akan barang yang mereka itu selalu mereka itu selagi mengerjakan lagi akan mengerjakan sebelum menjadikan ia akan mereka itu ha. Nah. tengok terjemahan dan tidak tersembunyi kepadanya suatu pun sebelum ia menjadikan mereka dan Allah mengetahui apa sahaja yang mereka kerjakan sebelum ia menjadikan mereka macam tadi juga lah tengok keterangan artinya bahawa Allah SWT mengetahui akan barang yang sudah ada benda ada dah Tuhan tahu dan barang yang lagi akan ada belum ada lagi nak baru nak buat dan barang yang mereka itu yang bar, perkara yang mereka selagi akan kerjakan belum maklum menjadikan ia akan mereka itu jadi semua benda yang nak, nak buat nak terjadi masa depan itu di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla kita sebagai makhluk tak usah duduk tak usah duduk main teropo tak usah duduk main buah ya? tak tahu apa dia artinya bahawa Allah SWT mengetahui akan barang yang sudah ada dan barang yang lagi akan ada dan barang yang tidak ada tak ada sekarang apa ni ada eh hey, lagu mana ni kita belum kita kahwin ada anak tak ada anak, bila kahwin boleh lah berapa orang-berapa orang kan dan barang yang lagi akan ada dan barang yang tidak ada dan mengetahui ia akan betapa kelakuannya sekira diadakan akan dia Allah Ta'ala tahu lah kau benda Allah nak, nak buat nak jadi ni kerana permohonan Allah Ta'ala walau <Sess> ruddu la'adu limanuhu an dan jika dipulangkan mereka itu kepada dunia hmm. Buat-buat kapi ni bila masuk dalam neraka dia minta dengan Tuhan ya Rabbi, minta balik semula ke dunia, nak jadi orang baik dah, orang jujur dah. Tuhan tahu dah perangai orang ni. Dan jika dipulangkan mereka itu pada dunia ini, daripada segala tempat berhenti mereka di atas api neraka, nasaya kembali mereka itu kepada kufur. Sama, -sama juga orang biasa macam ni, dia akan jadi kufur juga. Balik pula buat benda yang pelik yang tak baik. dan mendustakan Rasul yang telah dilarang mereka itu daripadanya telah mengkhabarkan Allah Ta'ala pada ayat ini akan bahawasanya sekalian kafir itu jika dikembalikan mereka ke dunia nasaya mereka kembali kepada kufur jadi ilmu Allah Ta'ala nya puak-puak kafir ini atas balik ke dunia kafir pula dia la'adu limanuhu anu mereka akan ulang balik eh dikata kata dah tengok orang keluar penjara duduk dalam penjara ni suka ke kena seksa suka kena azab seksa. tapi keluar sekejap hey, masuk pulak patut dia taubat nak taubat tak masuk dah Lain ini cerita walau rudu Tuhan kata kalau buat patah balik mula buat kapi ni ladu mereka akan ulang balik cerita lama hmm, bimbang pada ketika mengetahui ia akan bahawasanya mereka itu tiada dipulangkan sekali-kali kita tahu dah mereka ni tak akan balik ke dunia dah tunggu kiamat maka ada pun perkataan musani ini menolak akan rafidah jadi kata-kata ini menolak rafidah dengan qadariyah yang berkata mereka itu bahawa Allah Ta'ala tiada mengetahui akan sesuatu sebelum menjadikan dia akan dia apa-apa qadariyah dengan dengan rafidah Tuhan tak tahu benda kecuali lepas buat lemahnya Tuhan ha, tu Allahu Akbar bobok dia ya tahu belakangnya Tuhan ha, macam-macamnya bubuh macam-macamnya letak perangah apa ni tingkah laku dan sebagainya jadi bobok kapi ni Nasalullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hmm. habis wa amruhum wa amaruhum bi taatihi eh Betul. Wa amarahum bi taatihi wa nahahum an ma'siyatihi. Allah menyuruh mereka supaya taat akan dia. Tuhan suruh kita ni taat akan dia. dan melarang ia akan mereka itu daripada menderhakainya Allah suruh kita buat baik Allah larang kita daripada daripada buat tak baik ada syarah dia muallif ataupun musannif menyebut di sini akan suruhan dan tegahan kemudian daripada menyebut ia akan menjadikan mentakdirkan nah, jadi perintah suruh tegah ni suruh taat ni Allah eh, kita letak selepas daripada perintah takdir dan takdirnya kerana menunjukkan ia kepada bahawasanya Allah Ta'ala menjadikan ia akan ke makhluk kerana mengibadatkan dia jadi syekh kita ni susu macam ni nak suruh kita faham bahawa matlamat manusia dijadikan sebagaimana firman Allah Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan tidak aku jadikan jin dan manusia itu kecuali supaya mengabdikan diri kepada aku tulis surah Az-Zariyat 56 patuh apa ni surah ni semua orang ingat penceramah ingat pelajar ingat sebab ayat ni memang ayat utama kita baca tujuan manusia li'abudun nah, surah Az-Zariyat ayat 56 dan tiada menjadikan aku akan jinah manusia mereka supaya aku suruh mereka dengan mengejarkan amal ibadat jinah manusia ni Allah Ta'ala perintah dan firman Allah Ta'ala Allazi khalaqa al-mautu wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Surah Al-Mulk ayat 2 Tuhan yang menjadikan ia akan mati kamu dan hidup kamu Ingat dah cerita kita lepas ke terlupa Bila semua orang yang masuk syurga masuk orang nak masuk nak boleh jazbilah apa jadi maka dia mau mati itu kena semeleh ada lah mati, tak mati dah lah jadi dan Tuhan yang menjadikan dia akan mati kamu dan hidup kamu supaya mencuba tujuannya Allah nak uji kita sebagai ujian yang patut dengan kebesarannya yang mana kamu lebih ikhlas pada beramal dan lebih betul padanya Tuhan nak tahu siapa dia beramal betul-betul siapa dia main-main dengan amalan wa kullu shay'in yajri bi taqdirih wa masyiatuhu tanfuz la masyiat lil ibadi illa ma sya'alahum fa ma allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun artinya dan tiada perkara itu adalah berlaku mengikut takdir dan kehendak Allah semua benda berlaku ni ikut takdir kehendak Allah Ta'ala dan kehendaknya lulus maknanya kehendak Allah Ta'ala tu mesti jadi dan tiada kehendak dia bagi hamba malaikat barang yang menaki ia akan mereka itu benda Tuhan hendak no. itu saja jadi maka siapa yang menghendaki akan dia nasih Ada barang yang Allah Taala kehendaki, ada dan barang yang tidak menghendaki niscaya tidak ada. Ah ini matan dia ni. Dia bicara tentang perkara yang tersebut. Sebelum kita syarah ni kepada masyiah yang kedua ni tengok tambahan sikit kepada wa amarahum bi taatihi Allah Ta'ala perintah manusia ini supaya ta'at kepada Allah Azza wa Jalla jadi ta'at ini ta'at kepada Allah Ta'ala dan rasulnya adalah suatu kewajipan agama yang diwajibkan ke atas setiap hamba-nya secara mutlak tanda mutlak awamana mutlak sebagaimana ayat-ayat yang terdahulu ada pun ta'at kepada yang lain daripada Allah dan Rasulnya adalah secara muqayyad apa muqayyad berarti bergantung kepada taat pada Allah dan Rasulnya taat kepada Allah Ta'ala apa mutlak maknanya semua kena taat tapi taat kepada makhluk muqayyad kita terikat dia taat ke Tuhan kita taat dia dia raka benda-benda yang diraka pada Allah Subhanahu Ta'ala dia suruh kita raka lah itu bukan hak dia dengan itu tidak wajib taat kepada makhluk sekiranya ia memerintah pada perkara yang dirhaka kepada Allah dan rasulnya sesungguhnya tidak ada taat kepada makhluk pada perkara yang menjadikan maksiat kepada Tuhan. Ha, tak boleh kita taat makhluk dalam perkara dalam perkara maksiat. Ha baru kita balik kepada tadi. Wa kullu shay'in yajri bi taqdirihi wa masyiatihi. Jadi wa masyiatuhu tanfus la masyiatan lil ibad illa ma sya'alahum fa ma sya'alahum kana wa ma lam yasya'lam lam yakun ini dalam kitab kita ada. artinya tiap-tiap perkara adalah berlaku mengikut takdir dan kehendak Allah dan kehendak Allah Ta'ala tetap lurus terjadi tidak ada kehendak bagi hamba-hamba melainkan mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah untuk mereka maka apa sahaja yang Allah kehendaki untuk mereka tetap berlaku sebaliknya apa sahaja yang Allah Taala tidak kehendaki tetap tidak akan berlaku. Hak oh, Tuhan nak jadi yang Tuhan tak nak tak jadi, kan? Tengok keterangan dia. Artinya tiada berlaku suatu melainkan dengan takdir daripada Allah Taala dan segala kehendak Allah Taala tak dapat tiada mesti lulus. Meskipun tiada menghendaki akan dia oleh sekalian makhluk. Manusia semua tak mahu Tuhan nak jadi dan tiada ada kehendak bagi makhluk melainkan barang yang menghendaki oleh Allah Taala maka segala yang menghendaki Allah Taala akan adanya maka tak dapat tiada daripada adanya benda Tuhan nak akan adalah dia sekalipun menghendaki sekalian makhluk akan tiadanya dan barang yang tiada menghendaki Allah Taala akan adanya tak dapat tiada daripada tiadanya sekalipun menghendaki sekalian makhluk akan adanya kerana Firman Allah Taala, "Wa ma tasha'una illa an yasha' Allah. Inna Allaha kana 'aliman hakima." Dan tiada menghendaki oleh kamu akan taat pada satu masa daripada segala masa melainkan pada ketika menghendaki oleh Allah Taala akan demikian. Dan firman Allah Taala, "Walau law syaa'a rabbuka lama fa'alu." Surah Al-An'am Artinya jika menghendaki oleh Allah Taala engkau akan ketiadaan eh? bagi setengah mereka itu akan perkataan yang tidak memperbuat akan mereka itu. Nah, tak boleh kata. Tuhan tak nak terjadi. Walau sya'rabbuka la man fil ardi kulluhum il jami'an dan jika menghendaki oleh Allah engkau akan beriman sekalian penduduk Atamu muka ini nasya mereka akan beriman. Tapi nah, tapi takdir Allah Taala kerah kepala kerah bedah tak ira buat waktu tu artinya maka barang apa juga engkau kendaki wahai Tuhan nasyai adalah dia sekalipun tidak aku kendaki barang yang aku kendaki akan dia tiada ada jika Allah tidak kendaki ha, nah, jelah pada kita kan hak Tuhan nak jadi yang Tuhan tak nak tak akan terjadi kepada kita tak sedut ek tak sedut sombong tak sedut kerah kepala sebab kalau kita kerah setara mana pun tak boleh dah Allah Taala dah tetapkan apa yang kita ada. Cuma jangan lemah semangat. Jangan lupa bahawa kita sebagai seorang makhluk kena kena apa? Ikhtiar, berusaha. Jangan kata tak apa. Aku tak baca pun dia takdir Tuhan nak lulus esok lulus juga. Ah tidur malam tu. Ah boleh lah esok. Jawab dia kan. Insya-Allah kita akan sambung lagi di antara ciri-ciri sifat-sifat Allah Taala ni yahdi man yasha wa ya'simu wa yu'afi fadlan wa yudhillu man yasha wa yakhdhul wa yabtali adla dalam perbincangan kita yang akan datang insyaallah subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin